beberapa tips lah untuk sukan basikal ini. Yang pertama bang, saya nak tanya abang, macam mana persiapan abang sebelum abang masuk satu tournament besar, tak kira lah yang peringkat negara ataupun di peringkat antarabangsa. Boleh share sikit tips dengan rider-rider kita pada hari ini. Hari ni ramai kaya budak-budak. Alhamdulillah boleh tengok budak-budak kaya kita ni. Betul bang. Ramai tengok budak-budak. Boleh budak-budak lah. Tip saya macam preparation untuk sebelum perlombaan tu. Tengok lah macam mana perlombaan tu. Macam mana perlombaan tu. Contoh ketua dengan kawi kan, kita akan fokus lah pada perlombaan tu. Macam kalau contoh basikal memang motivation lah yang harus orang kita kena ada. Memang kita kena fokus lah pada yang kita buat. Dengar satu, dua, tiga. Tahniah kelab Turi, pula 2020.